Star Wars The Bad Batch Season 2 trailer kita dah loaded, so jom kita tonton bersama. You can buy your freedom. You can have a future. Isn't that what you're after? We're already free. Clearly, you're not paying attention to what's happening out there. It is time for a new era. A new Jurassic era. There are other Republic Commando! Republic Commando, man! Nice. We'll take all the allies we can get. Let's go. Okay, okay. Lightsaber hijau. Ke biru. Gitu lah. Yelling to survive. Let's get to work. Rex! Wait, tadi Cody kan? I think so. Ada komedi Cody tadi tu. Apakah reaksi setuai anda dan apakah harapan korang untuk Star Wars The Bad Batch Season 2 ini? Overall look, aku rasa macam this is maybe the most hype Star Wars series lah for now. Sebab macam bagi aku pun waktu tengok The Bad Batch pun aku sangat enjoy dia punya storytelling dia semua dengan macam-macam kita punya teori apa semua kan. Dia orang kata hell of a bedah lah. 16 episod 16 minggu kita bedah, memang awesome gila and memang aku really looking forward untuk The Bad Batch season 2 ni. And of course kalau harapan aku untuk series ni supaya dia reveal lagi banyak karakter-karakter, sama ada karakter daripada Clone Wars, karakter daripada Revenge of the Sith atau karakter mainly daripada Clone Wars lah sebenarnya, sebab memang series ni pun dia punya link dia memang direct terus daripada The Clone Wars, walaupun dia bersambung, timeline dia bersambung daripada Revenge of the Sith. And aku tak tahu this one dia, I think maybe dia just macam a few months after The Bad Batch season 1. Diorang kata ada time jump. Ada time jump ada pasal time jump, Omega dah makin makin cerdas. Ya, yeah, tapi aku nampak dia pun tak macam berapa besar sangat pun. Maybe kalau paling jauh pun mungkin setahun ke apalah kot. Cuma aku suka, even memang nampak lah. This is how you make a series yang nampak evolve, sebab kau walaupun season 1 dengan season 2 ni nampak macam dia punya style dia sama, tapi characterization dia kalau nampak daripada dua-dua season ni diorang evolve. Contohnya pada watak Omega tu lah. Watak Omega tu kita nampak macam very childlike dekat dalam season 1 dengan dia hidup sebagai macam ala-ala budak-budak dekat Kamino semua. Now dia dah dekat pelarian, dia siap dah dia punya gear sendiri, dia pakai helmet dia sendiri. That's pretty cool lah bagi aku. Memang nampak lah dia punya evolution siri ni daripada season 1 ke season 2 tu. Nampak lebih, even nampak lebih gritty lagi. Dan of course, aku sebab macam biasa daripada The Bad Batch yang season 1 ni kan aku dah cakap antara reason kenapa aku suka seri ni adalah aku nak tengok transition daripada Galactic Republic pergi ke Galactic Empire. Now kalau betul this is one year ataupun a few months after season 1, means that ni adalah the penghujung first year ataupun maybe in the early second year of the Galactic Empire. Dan finally Palpatine pun ada. If Palpatine ada, wishful thinking, Darth Vader pun ada. Maybe this is kalau kita tengok apa Darth Vader kalau dekat dalam Rogue One, dia dah a bit middle age. Lepas tu kalau dekat dalam Endor tu timeline dia dah lebih orang kata prime. This one is young Darth Vader. Darth Vader yang masih orang kata, bukan nak kata masih prime. Bagi aku kalau prime Vader tu waktu dalam Fallen Order lah kot. 5 tahun lepas Revenge of the Sith, itu memang prime Vader. Dia umur baru 30 lebih je. Dan yang untuk second year punya Galactic Empire ni, aku rasa kalau dah tunjuk Vader, maybe dia boleh tunjuk Vader yang memang quite rebellious punya Vader ke apa kan. If kalau dia nak tunjuk benda lah. Still aku rasa memang banyak lah kita punya teori-teori untuk cameo-cameo lain. Macam contoh ada kata Cody akan muncul dekat dalam ni. And then lepas tu ada stormtrooper, commando, Republic commando semua tu.
memang ni lah, memang aku rasa hype dia lagi tinggi lah compare dengan season 1. Dan aku harap macam akan lebih ramai lagi orang yang akan tonton season 2 ni dan tunjuk betapa pentingnya The Bad Batch ni lagi compare dengan siri-siri yang macam Skeleton Crew. Dia semua tak payah lah kau mana kau ni? Apa kau buat tu? Terus tembak tu B1, tak ada perasaan langsung kau. Ha, habis kau. Aku sebenarnya aku terkejut bila dia tunjuk di Public Commando. So I would love to see their in action again. Sebab dalam The Bad Batch kita tengok sikit je. Tapi would love to see on what is their role sekarang ni secara direct. Sebab kita tahu dalam The Bad Batch. Okay, untuk mereka yang tak tahu, Republic Commando ni apa? Dia lain daripada Clone Trooper ke? Dia Clone Trooper juga. Cuma dia pasukan khas. Dia ada satu geng nama Republic Commando dulu. Sekarang dah tak canon kot. Yang di mana diorang ni diberi-beri tugas yang macam khas. Diorang memang train gila. Diorang memang kalau komando ni kira macam kau pergi di, kau hantar seorang je, big survive kat tempat dia boleh survive. So that's how diorang ni lagi skillful daripada clone trooper yang biasa. So when you have a bunch of them, that means something ni lah. Ada macam red flag lah, jaga-jaga guys, jaga, ambil komando kot. So diorang punya, kita tengok dalam last Bad Batch dulu, dia punya role adalah untuk train stormtrooper yang baru-baru ni. But itu diorang masih dikawal lagi. Tapi kalau ada yang dah mula turn back, apa jadi? So I would love to see that kind of side. Sebab sekarang ni Empire tengah menjalankan projek War Mentor. Diorang slowly nak transition from in last season kan, from the clone troopers to stormtroopers. Lepas tu sekarang ni kalau kau tengok dalam scene trailer ni, dia ada macam masa Palpatine tu, aku cakap dekat Senate punya session tu, masa dia tengah naik atas. Lepas tu dia tunjuk Kamino tengah musnah tau. I think tengah present kat Senate, dia kata, oh Kamino dah musnah. Maka luluskan lah bajet untuk kita buat War Mentor ni. Kita nak cari askar kat mana, siapa nak protect kita? Pandai betul. I think ada teori mengatakan dia akan blame it to the rebellion lah. Supaya dia adalah orang nak salahkan. So orang Senate akan luluskan lah. Walaupun sebenarnya Senate tak payah luluskan pun sebenarnya. Dia boleh buat je lah, tapi dia nak bagi apa, the feeling of trust dekat dia. And then agak menarik bila kita tengok the session of the Senate masa Palpatine tengah naik semua kan. Kita nampak Omega kat situ. Oh bukan Omega, Omega kat situ. So adakah Bad Batch ada satu mission yang dia kena infiltrate Senate? Apa dia kena buat kat situ? Adakah dia nak apa, Senate Palpatine ke? Kan? Ataupun adakah dia orang nak ambil satu benda-benda yang penting ke, nak selamatkan kelompok-kelompok lain ke? Ataupun nak, ataupun teori Brazil aku, mesti ada satu center yang dimandakan untuk kawal chip-chip tu ada kat situ tau. If they can destroy that kind of computer server, semua akan fry. Chip dia orang semua akan fry. Lepas tu semua akan jadi sedar macam biasa. Aku rasa itulah teori Brazil aku kot yang paling kuat lah. And then aku suka bertransition from the red armor into orange. Nampak macam the 212 division yang Cody punya division. Nampak lah daripada orang macam apa, Bad Batch yang nantinan daripada merah transition kepada yang okey sikit lah. Tak adalah. Mungkin dia orang pun tak nak sangat dikenali sebagai Bad Batch kan. Sebab nampak sangat obvious. Dan aku suka juga macam Hadi cakap, Omega dah ada armor sikit walaupun helmet. Adalah sikit protection kat situ kan. And then kita tengok pula Omega pun dah skillful. Boleh tembak guna arrow tu. And then lepas tu aku terkejut dengan kemunculan Cody. Lepas tu kau nampak The Red secara harfiah. And then I would love to see what coming on lah lepas ni. Macam tadi cakap, apa lagi cameo-cameo yang ada? Asuka. Mana Asuka? Asuka. Talking Darth about cameos, kita ada soalan daripada El Mundo yang bertanya. Adakah Omega finally akan jumpa abang sulung dia, Boba Fett? Aku rasa kalau dah tease season 1 tu, tolonglah bagi. Kau dah bagi dalam live action ni, tolonglah ada dalam ni. At least ni lah. Cate Bane dah ada. Boba Fett kena lah ada. Kan, dia kena jumpa abang dia. Abang dia ada Alpha kan? Ni Omega. This is the last. So the first clone is Boba Fett. So kita mengharapkan sejak season 1 lagi Boba Fett akan bertemu dengan mereka, Clone Force 99. Satu lagi, kenapa dia buat Omega tu masih lagi tidak diceritakan betul-betul ya sebenarnya. So mana tu kalau Palpatine, kalau tu masih Palpatine kat Senate tu, dia tengah borak-borak, waktu dia sedar ada orang lah. Dia pun user ke Omega dia. Dia kena pihak best. Alright, soalan terakhir untuk segmen ini adalah daripada Meh yang bertanya, karakter Omega ni lelaki ke perempuan? Jawapan dia adalah perempuan, disuarakan oleh seorang pelakon New Zealander ke Australian. So accent dia agak twang dia macam New Zealander ataupun Australian. So it's a girl. Sekiranya anda enjoy menonton video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe kepada Buzzpop TV. Untuk lebih banyak video-video yang berkaitan dengan pop culture daripada komik, TV, filem, mainan
dan juga banyak lagi. Majulah fandom untuk negara.